them come first. Let them come. Let them come. Let them come. Jawab tu boroleh. What happen? Apa yang dibuat waktu dalam pertemuan dengan yang di Pertuan Agong tadi? Yeah, just put up a comment. What do you want? Mm-hmm. You wanted 2M or whatever, and then even the extent of dissolving parliament. Either way lah. It all depend lah. Individual, one by one, they have to go in. Selain tu, Dr. Mahdi, siapa lagi yang di? No, we because our side we just put one name. Support to them or dissolve parliament. Let the rakyat vote again. Choose ada, their own. Ada sign apa-apa ke? Tak ada sebarang sign apa-apa lah. Biasa berapa je. Berapa lama pertemuan? Tak, 2-3 minit macam tu. Kalau yang Tuan Agong dia suka berbual macam saya tadi, ada lama sikit lah. Saya pernah terima pingat datuk dari dia, beliau. So dia banyak cerita lah. Okay. Okay, terima kasih. Terima kasih Datuk.